Assalamualaikum, hai. Welcome to our channel, Fizino Channel. Okey, hari ini kita nak masak sotong goreng kunyit. Biasa kita buat sotong singgang ataupun orang panggil sotong katuk serak. Tapi hari ini kita nak buat kelainan sikit. Okey, tanpa banyak bicara, jom kita masak. Mula-mula kita masukkan dulu sotong ke dalam kuali. Kuali yang telah panas lah. Kita dah panaskan kuali tu, lepas tu masukkanlah sotong. Biarkan sampai sotong tu kering. Bukanlah kering lah, maksudnya air-air sotong dia tu tubik belakor, keluar belakor. Lepas tu barulah kita teruskan dengan seterusnya. Okey, ni sotong dia dah ni dah, dah berair dah, yang dia dah kecut dah. Lepas tu panggil sotong ni kita potong dua je sebab dia saiz kecil je sotong ni. Itu biarkan dia kering sikit air. Lepas tu kita masukkan satu setengah sudu lah, setengah sudu kecil kunyit. Lepas tu kita gaul lah, kita gaul rata. Kacau dia, biar dulu sekejap. Biar resap kunyit tu ke dalam sotong tu lah. Okay, dia dah macam kering sikit. Kita proceedkan ke proses seterusnya. Sebenarnya sekejap je masak ni, cuma bila masak dalam video ni nampak macam lama pula. Okey, masukkan sedikit minyak. Masak sikit je lah minyak tu, sebab untuk gorengkan sotong tu je. Sebab sotong tu dah masak dah. Seafood ni boleh makan sekali-sekali je lah, sebabnya sebenarnya allergic ya, gatal lah apa eh. Lepas tu masukkan sedikit garam. Kacau biasa basi. Kemudian kita masukkan bahan-bahan dia untuk hiasan dia. Carrot, bawang putih, bawang merah dan juga cili. Lepas tu kita masukkanlah ke semua bahan-bahan tadi. Kalau ada kacang panjang boleh letak juga kacang panjang. Renehkanlah sehingga bawang tu masak. Kalau nak pedas, cili tu boleh ketuk. Boleh tumbuk lah sikit orang kata. Bukan tumbuk juga, katuk gitu je. Lepas tu renehkan sekejap dia untuk masakkan bawang apa semua tu. Sekarang ni memang musim orang tak sihat kan, dengan situ orang batuk dengan sini orang sesama ni pun. Rumah kita orang ni tiga-tiga beranak semua batuk juga, batuk sesama. Lepas tu kita orang tumbuk bawang putih, bakar bawang putih, lepas tu letak dalam minyak. Alhamdulillah dah okey dah sikit. Okey, ni hasil yang kita dapat, sotong goreng kunyit. Dah siap dah. Sotong tu dah tak nampak dah, dia dah mengecut dah. Nampak bahan-bahan dia je lah ni. Okey, dah siap. Bolehlah kita hidangkan. Ni makan dengan nasi panas, memang terangkat dah, memang sedap lah. Nantikan resepi seterusnya untuk masakan sotong juga. Kita akan buat selain daripada singgang sotong lah. Asyik singgang sotong je buat kan. So kita buat selain daripada singgang sotong juga. Nantilah, nantikan next video, okay. Dan terima kasih kepada semua yang telah menyokong Noh sehingga hari ini. Okay, ni dah settle lah kita masak. Jadi kita hidangkan lah dalam pinggan. Ni hasilnya. Sotong dia memang dah nampak dah kecut dah. Sebab sotong Noh beli ni yang saiz, nak kata saiz kecil sekali bukan. Yang kedua kecil lah. Yang kedua kecil. Cukuplah untuk makan kita orang dua orang je. Sarah bukan makan pun. Okey, jangan lupa untuk mencuba resepi-resepi simple daripada Fizino Channel, okey. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and share.